Yalah lah, mesti kita sibuk nak mohon masuk universiti kan? Ha, tahu tak apa tu UPU? Macam mana sebenarnya nak mohon UPU tu? Mes ni akak ajar. Untuk memohon, adik-adik sekalian kena buat pendaftaran secara online di laman web rasmi UPU. Kat sini, adik-adik kena isi maklumat seperti maklumat peribadi, keluarga dan juga akademik. Tapi masa sistem permohonan dibuka, adik-adik ni boleh buat 12 pilihan kursus yang adik-adik minat. Tapi satu akak pesan, jangan tinggalkan tempat kosong tau. Ha, walaupun hanya kita minat lo 3 kursus je daripada 12 pilihan. Adik pilih je mana-mana kursus yang paling dekat di hati. Make sure kursus-kursus yang dipilih adalah selari dengan merit. Kalau tak tahu nak mohon kursus apa, boleh bincang dulu dengan ibu bapa, tak pun ada kaunselor kan kat tempat pengajian adik-adik itu, ataupun sertai je karnival pendidikan tinggi. Contohnya, jom masuk IPT.